Menteri Pertahanan Datuk Seri Shamuddin Hussein meragui persefahaman antara Parti Peribumi Bersatu Malaysia PPBM khususnya bekas Perdana Menteri Tun Mahathir Mohamad bersama DAP. Shamuddin berkata ia berikutan tindakan Setiausaha Agong DAP Lim Guan Eng menamakan dua calon DAP sebagai Menteri Kabinet jika menang pilihan raya umum ke-14 tanpa berunding terlebih dahulu dengan pemimpin terbabit. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas mengenai cadangan Guan Eng mengangkat pengerusi DAP Perak yang juga penyandang Ahli Parlimen Taiping Nga Kor Ming dan Liu Chin Tong mengisi jawatan Menteri Kabinet jika menang pada PRU ke-14. Shamuddin berkata beliau juga meminta Guan Eng bertanya sendiri kepada Tun Mahathir kerana jawatan dalam Kabinet adalah hak mutlak Perdana Menteri. Ialah hak mutlak Perdana Menteri. Kalau Tun Mahathir berangan-angan nak jadi Perdana Menteri sekali lagi, bukan Guan Eng yang akan menentukan kabinet. Jadi saya nak tanya kepada Guan Eng, kenapa angkuh tak teguh sangat sehingga kalau betul dia nakkan Tun Mahathir sebagai Perdana Menteri, dia buat pula pengumuman siapa yang nak diletakkan dalam timbalan menteri. Kedua, saya nak jangan nak tanya kepada Tun Mahathir persefahaman dengan antara dia dengan DAP ini betul atau tidak. Kalau betul dia ada kelas, tak mungkin Guan Eng akan buat pengumuman bahawa wakil-wakil DAP boleh diletakkan dalam jemaah menteri.